Generasi yang berada di bangku persekolahan dan institusi pengajian tinggi merupakan golongan yang amat penting dalam menentukan kepimpinan dan haluan tuju negara dan negeri pada masa hadapan, terutamanya dalam memastikan kemakmuran yang dicapai sekarang akan dapat terus dinikmati. Justru itu, kerajaan negeri melalui Yayasan Pahang akan menyediakan insentif dan bantuan yang diharap membantu pembentukan generasi cemerlang sebagaimana berikut. Yang pertama, mengukuhkan pendidikan tahfiz dengan pembangunan dua mahad tahfiz, iaitu mahad tahfiz Turaq di Lipis dan mahad tahfiz Mahir di Penuh dengan peruntukan sebanyak RM20 juta. Kedua, program peningkatan pendidikan murid asli ataupun peduli yang bertujuan membimbing murid dalam kalangan masyarakat asli untuk meneruskan pengajian selepas tamat sekolah menengah dengan sasaran 50% daripadanya. Ketiga, mengurangkan kadar keciciran murid orang asli ke sekolah dengan menyalurkan bantuan kewangan sebanyak RM500,000 kepada sekolah K11, iaitu sekolah kebangsaan Betau. Keempat, melaksanakan program baca cepat kawanku bagi semua murid tahun 1 dan di bagi semua murid tahun 1 di 12 buah sekolah rintis orang asli dan kawasan pendalaman. Dan akhirnya melaksanakan program kecemerlangan pendidikan negeri Pahang bagi mensasarkan Pahang semua negeri yang berada di kedudukan 5 teratas dalam pencapaian sijil pelajaran Malaysia melalui peruntukan sebanyak RM2 juta. Kerajaan negeri juga menekankan pemangkasan potensi dan bakat murid yang berada titikan anak Pahang yang hebat. Oleh itu, RM1 juta diperuntukkan untuk melaksanakan program Pahang Lead bagi melahirkan ciri-ciri pemimpin pelajar yang punya sifat kepimpinan serta menjadi modal insan disegani dan dihormati mengikut acuan negeri Pahang secara holistik.